morning guys. Okey, hari ni saya nak share dengan korang tanda-tanda apa? Tanda-tanda penuaan. Sebab apa? Sebab bila kita dah masuk umur 30 tahun ni, kulit kita memang dah berubah. Dah tak macam dulu lagi tau. Ha, kalau korang nak tahu tanda-tanda penuaan yang paling obvious sekali, bila korang dah nampak apa tau? Bila korang dah nampak garisan halus ni keluar dekat tepi mata. Itu maknanya tanda penuaan tu dah nak timbul. Next, bila muka korang tu dah keluar bintik-bintik hitam ataupun keluar pigmentation, itu maknanya tanda dia dah dekat dah tu. Kalau korang nak video tentang pigmentation ataupun korang nak tahu lebih lagi tentang pigmentation, korang komen dekat bawah. Nanti kakak akan ulaskan. Tanda paling last sekali yang korang boleh detect, sini saya tahu semua orang akan boleh detect dengan cara macam mana. Kalau korang nampak je kulit muka korang tu, macam ada kusam, bukan macam ada kusam dan memang kusam, pasal tak bermaya, kulit kurang kering, memang itu tanda dia memang dah dekat sangat. Kalau dah start dah macam tu, korang kena cepat-cepat apa tau, cepat-cepat pakai produk yang ada anti-aging. Macam akak kan, akak tak pernah stop tau pakai lampanya dulu yang masih. Memang hari-hari kalau ada masa, memang hari-hari dah akak pakai. Sebab apa? Durian emas ni sangat bagus untuk menghilangkan tanda penuaan. Macam durian emas ni kalau korang nak tahu sangat bagus bagi kulit muka korang hydrate, repair skin barrier tu. Lepas tu buat kulit muka korang sentiasa lembab. Tengok packaging dia, serious way, sumpah cute gila. Kecil macam ni, korang pakai habiskan dia satu ni, sudah boleh buang dah. So lagi satu, dia menghindarkan daripada bakteria. Sebab kita pakai sekali habis, tak payah nak simpan-simpan dah. Cakap akak ni ambil dia macam ni, korang ambil dia macam ni, korang lumur je dekat muka. And then biarkan dalam 20 minit ataupun 15 minit. Dan kalau nak bagus, biarkan selama 20 minit. Supaya dia meresap masuk ke dalam kulit kita sayang. Nampak tak? Harga asal satu kotak ni korang tahu tak berapa? RM40 tau. Tapi kakak beli masa sale, akak dapat RM35.84 saja. So dalam dia, kalau korang perasan ada berapa? Ada 8. Kalau kata korang nak pakai hari-hari pun boleh, nak pakai seminggu dua kali pun boleh, nak pakai 3 hari sekali pun boleh. Depends pada you all. Tapi baik beli semasa tengah sale. Sebab apa? Sebab korang jimat. And then dalam masa sama benefit dia sangat banyak. So jangan lupa beli tau.